Okay, letak 100 gram nasi. Lepas tu air. One minute speed. Okay, tutup. Lepas tu kis blend dia 1 minute. Okay, siap. Dia zero dahulu. So kita letakkan tepung beras 100 gram. Terus tuan macam ni je. Tak payah nak banyak-banyak bekas. Ini kita nak masukkan tepung gandum 100. Senang kan tu macam ni je. Ha. Seratus. Okay, dia duduk ke dalam tu. So yeast pula kita tekan 0. Okay, tutup. Okay, kita nak mix dia 20 second speed. Nanti kena prep 30 minit kat dalam ni je. Macam-macam ni je. Tapi kalau kita nak mix lagi sekali pun boleh, untuk ratakan dia kan. Okay, kita kacau. Nanti kena tinggal. Okay, ni bila dah turunkan semua tu bagi rata, kita tutup.
nak berap dulu 30 minit. Okey. Kita sapu minyak. Okey, ni yang kita berap tadi 30 minit. Tengok dah banyak dah. Dah kembang dah. Yang ni kita letak pewarna sikit. Nanti masukkan kat dalam piping. Ini kita nak kukus dia atas dengan bawah dua lapisan. Okey, tutup. Aroma.